Kenyataan Naib Presiden PAS Muhammad Ammar Nik Abdullah yang mendakwa Singapura maju kerana tiada UMNO disifatkan gurauan kurang cerdik, kata Nur Hariri Muhammad Nur, Ketua Pemuda UMNO Kelantan. Tambahnya, Ammar yang juga Timbalan Menteri Besar Kelantan perlu membuat pembetulan pernyataannya selepas PAS gagal mentadbir Kelantan selama lebih 30 tahun selain meletakkan negeri itu mundur. Katanya masalah bekalan air bersih, peluang pekerjaan, dadah, kurang pelaburan dan sebagainya menunjukkan PAS Kelantan gagal menangani masalah berkenaan sejak sekian lama. Hariri menambah ceramah Ammar hanya untuk meraih undi sempena pilihan raya negeri Johor kerana dia tahu populariti Perikatan Nasional sudah merosot di mata rakyat. Beliau mendakwa penyertaan PN dalam PRN Johor ini bukanlah untuk memberi hikmat kepada rakyat tetapi hanya menjadi pengacau pertembungan di antara BN melawan Pakatan Harapan. Terdahulu, Ammar mendakwa Singapura lebih maju daripada Malaysia kerana republik itu tidak diperintah oleh UMNO dan sekutunya dalam Barisan Nasional.